Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Untuk mata pelajaran muzik PK LESTARI, kita akan sambung dengan tajuk 2 Dunia Kreatifku. Murid dikehendaki menyanyikan lagu Itulah Sayang sambil tepuk tangan dan tepuk paha pada ikon mengikut tempo yang betul. Murid boleh melihat ikon tepuk tangan dan tepuk paha pada lirik yang terdapat di sini. Sama-sama kita pendengarkan audio 25 vokal Itulah Sayang dengan tepukan. Audio 25 vokal Itulah Sayang dengan tepukan. Tanya sama pokok apa sebab goyang, nanti jawab pokok angin yang goncang. Tanya sama angin apa sebab goncang, nanti jawab angin hanyalah awan. Tanya sama pokok apa sebab goyang, nanti jawab pokok angin yang goncang. Tanya sama angin apa sebab goncang, nanti jawab angin hanyalah awan. Tanya sama pokok apa sebab goyang, nanti jawab pokok angin yang goncang. Tanya sama angin apa sebab goncang, nanti jawab angin hanyalah awan. Tahniah murid-murid kerana dapat menyanyikan lagu Itulah Sayang sambil tepuk tangan dan tepuk paha pada ikon mengikut tempo yang betul. Setakat ini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.